ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Ya Allah, ya Tuhanku, dia keluar, bang. Kafaya Aisyah. La ilaha illallah. Ada rumah tu. Diam. Aduh, kenapa pakai flash pula ni? Apa ni? Atas bukit. Mari datang rumah. Tafarrubuka yang fika waqifatan kifka fuha kaka minin kanamin khalaqin takhiran karon. Ki bin takhi musyakatan khalaq lakhil khalaq kafa kama bil kafa kurbatum ya kaukaban kahnya ya kil qabal falak. Aku yaratin kah kafilu kullakum ki biafil mulqaf. Kalau korang perasan, kalau dau bergerak mungkin dau berzikir, tapi kalau bergerak mungkin dia sambut kedatangan kita. Kaf haya insat. Dia keluar hitam, hitam keluar weh. Nampak? Hitam keluar, hitam keluar, hitam keluar. Nampak? Hitam keluar. Lagi, lagi, lagi keluar, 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 keluar. Nampak geng? Diam, diam Maruk, diam, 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 diam. Aku nak terus buka lampu weh. Keluar lagi, keluar lagi, keluar lagi. Keluar. Keluar, mana kau? Keluar lagi. Sama-sama, geng. Sama-sama. Keluar lagi. Dekat. Dekat, dekat. Dengar jelas ke habis? Dengar jelas? Wow. Subhanallah, keluar. Keluar kau. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Ya Allah, ya Tuhanku, dia keluar, bay. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Keluar lagi, keluar lagi, keluar engkau. Aku tunjukkan lagi. Keluar lagi, keluar lagi, keluar lagi. Keluar lagi engkau. Keluar daripada sini. Tunjukkan sosok kau sebenar. Tunjukkan sosok kau sebenar. Tunjukkan sosok kau sebenar. Tunjukkan. Tunjukkan. Tunjukkan lagi, tunjukkan lagi. Keluar lagi, keluar lagi. Keluar lagi. Subhanallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Eh, apa dia benda ambil, oi? Oi, ada apa lah, Mia? Nampak, geng? Tiang bergerak, guys. Ada kat dalam tanah. Kayu merah tak ada gantung belakang. So ada pondok lagi kat depan warna putih. Aruk, abang jumpa ni, Aruk. La ilaha illallah. Bang? Kursi tu bergerak, kan? Kursi tu bergerak, kan? Kursi tu bergerak. Kursi itu bergerak. Ada benar kalian berada sini. Perlihatkan diri kalian. Perwujudkan diri kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ni'mal nasir. Inna sya'nukum bil ahdil lazi yakhasaw alaikum Sulaiman. Antakruju wa tarhalu min baitina. Unna sya'nukum Allah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Allahu Akbar. Wahai basah jin. Basah yang berdiasi. Beracun dia juga. Ya narisamun ya jinnatun. 44 penjuru alam kubukakan dengan bismillahirrahmanirrahim.
hadir di kau majemalah kalian. Perlihatkanlah diri kalian. Allahu Akbar. Oh, kau tak bagi aku keluar. Kau tak bagi aku keluar. Kau tak bagi aku keluar. Ha? Astaghfirullahalazim, la ilaha illallah. Allahu akbar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahu akbar. Sayang, hei rara sayang, sayang, aduh nak jauh, sayang, sayang, hei rasa sayang, hei rasa sayang, sayang, hei. Kau dah ambil makanan pun aku. Kuat bye. La ilaha anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahu akbar. Wei, bangun. Bangun. Bangun, mari. Inna sa'dukum bil ahdi allazi qaza wa alaikum Sulaiman. Antakhruju wa tarhalu min baitina. Inna sa'dukum Allah. Allahu akbar. Tengok betul-betul, geng. No. Apa? Saya dah biasa begini. Belum pukul lagi. Belum pukul lagi dah sakit. Inilah perempuan ni banyak wayang. Nak buat tu, nak buat tu. Nak buat tu. Nak buat tu. Nak buat dah, nak buat dah. Dia atas setan dah, dia atas setan dah. Nak buat dah, nak buat dah. Ha? Okey lagi? Ha? Ibaratnya dia orang kawal lah badan dia. Assalamualaikum. Kau ni betul-betul. Betul-betul lah Ruk. Kau jangan baik-baik macam ni. Betul-betul lah. Kau pening ni. Kau pening. Kau pening ni. Aku rasa ni. Kau pening ni. Apa jadah? Malaysia dan Malaysia, terima kasih kerana banyak support saya. So saya harap episod kali ni memuaskan hati anda. Do you wanna see? I will do wanna be pressure.